Tengok balon tengok sikit. Jemur baju. Jemur baju macam mana? Baju kudis. Hei. Cepatlah cakap. Mikael. Ni Amor lah. Cepat cakap. Malang tengok. Cepat. Cepatlah eh. Posing pula eh. Ni, jam sikit. Ni, sama kain mana. Tak boleh tengok. Dan ni, ha. Cepatlah cakap, ha. Eh. Jemur baju. Jemur baju macam mana? Ya. Kata. Tak boleh tengok lah.